belajar lagi, Pak. Oke, oke, oke. Ya. Dia. Satu. Oh, ya. Iya. 239. 239, Bos. Kita cari-cari lagi, Pak, ya. Ku. Belum lagi, Bos. Disurung. Burung lah. Burung ya? Hijau. Iya. Dodos apa, guys? Dodos MP. Wele-wele. Satu. Matung, Pak. Nah. Masih ada, guys. Siji. Turun aja, Pak. Wele-wele. Wele-wele. Di atas masih banyak buah yang belum matang, Pak, ya. Ora patut. Lanjut, guys. Buah-buahnya. Oke, guys. Ya. Satu. Entah. Dua. Masih ada, kan? Masih ada satu. Tiga. Lanjut maning. Gede, guys. Gede, guys. Ya kan? Ya. Marem. Lanjut maning, Pak. Lanjut maning lah. Lanjut lagi, Pak. Wah, buah, guys. Ini mentah ya, guys. Mentah. Ini sini, Rok. Ya. Wih, guys. Matahari enggak, guys? Ada. Tidak boleh, ya? Iya, tidak. Gede, Pak, ya? Gede lah. Patut lah. Di atas masih ake. Lanjut lagi, Pak. Lagi lah. Pak! Bobot lagi, guys. Siji. Loro. Pakai gemu apa ini banyak buahnya? Agol, ayam, ayam ah. Oh. Ayam ya, Bang. Telu. Telu. Bubar. Wes. Lanjut. Lanjut, Maneng. Lanjut. Pak. Buat. Ini kena gua. Gua sini. Ah, gua. Sini. Apa gemu ayam? Lele. Tiga. Siji. Loro. Telu. Tutup, Pak. Lanjut maning, Pak. Kira, Bang.
2. Lanjut ya. Lanjut. Banyak ya? Banyak, guys. Apa kamu ah? Teh ayam. Loro aja, Pak. Loro aja. Nyepit. Oh. Yut. Aku gemuk, guys. Aku gemuk, guys. Siji aja, Pak. Siji aja lah. Gemuknya. Teh ayam, Bos. Gede-gede, Bos. Buah, Bos. Cepet, guys. Uish. 1. Kamera melelet. Pintar, guys. Mana itu, guys? Dua. Dua aja, Pak. Nah. Pit, guys. Yes. Satu aja, Pak. Lanjut. Lanjut, guys. Ya, lanjut, Pak. Iya. Cuma satu ya, guys. Cuma satu. Guys. Marem, Pak. Marem ya. Marem. Jar. Buah, guys. Lihat ini, guys. Lihat. Mantap, Pak. Mantap. Wih. Guys. Satu. Satu maning, Pak. Hajar, Pak. Dua. Mari, Pak, ya. Oke, ya. Oke.